Hello, assalamualaikum guys, bertemu kita dalam Wise Channel eh. Satu perkongsian, satu pembelajaran. So, hari ni kita berkumpul lah dalam 2-3 orang macam tu untuk makan timbuk. Nak tahu di mana? Tengok video ni. So, okey, kali ni kita akan makan di ni. Apa ni? Papa's Timbuk and Grey. Nak tengok makan ni macam mana? Jom, let's go. Kambing goreng ni. Bagi seafood ada. Ramai ah, main ni. Ha ah, tengok. Barang segar. Ni tutu gurita. Tak pasti ada. Ha ah, ini kita try ni. Tutu gurita. Donggala. Aki. Ni kita pakai api. Pendek. Ha. Ha, okey, saya tak ni bakar ni. Ni bakar kau ni tu ni. Oh, tu. Kopi. Oh, lapar weh. Oh, sana dia. Oh, lapar dia. Dia tunjuk bagi baik. Oh, tutup berita, ingat ya. Ni canda. Canda. Hai, tengok. Ha. Oh, panda weh masuk. Ni, kira mana? Lu pernah lari? Daripada Morocco. Morocco mari. Daripada Morocco. Okey, nampak duit. Dia tengok dah. Okey, geng. Tengok. Benda ni pun dah cakap apa? Berkerak hitam lah. Okey, tengok. Buat tu tak? Mr. Pak Hidah. Oh, jadi, man. Tak tahu apa. Tak tahu apa. Ni, balik awal. Tengok. Badi. Apa tak orang dah kedai ni? Bawa family boleh. Ah, boleh. Boleh. Betul tak? Boleh saja bawa family eh? Boleh. Ah. Masih bila kan? Okey geng, jangan lupa subscribe channel aku ni. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye bye.